TV KPM. Wah, cantiknya pantai. Mm -hmm, air. Pemandangan pun luasnya. Seluas mata memandang. Orang duduk sini lah tengok pemandangan. Wah, oh, cantiknya. lah pula. Nasib baiklah ada roti kat sini. Bolehlah makan. Sambil-sambil tengok pemandangan. Ini. Cantiknya. Zahira, kenapa buang plastik ni di merata-rata tempat? <coughs> Terkejut Mira kakak. Hmm. Kakak, Mira tak nampak tong sampah dekat mana kat sini. Mira, sebagai pelancong hijau, Mira kena buang sampah di tempat yang betul. Ni kan tong sampah. Tong sampah kita semula lagi ha. Aduh, uh, uh, baiklah baiklah kakak. Mira minta maaf Mira buang hmm. ya. Ambil dan buang. Kakak, tak maaf Kakak. Ya. Yeah, hmm. Jangan lakukan lagi ya. Baiklah kakak. Hmm, kakak, kita hmm. punya bilik dah dapat ke? Dah? Dah dapat dah? Dah. Okey, jom kita masuk bilik kita kakak. Jom kita dapat. Hmm. Jom. Habisnya. Best boleh ke bawa beg tu? Boleh kakak. Okay. Jom kakak. Jam. Jom. Assalamualaikum sejahtera. Anda bertemankan saya Syamira Nazir dan hari ini di dalam menengah atas kita akan belajar mata pelajaran bahasa Melayu untuk murid-murid tingkatan 4 dengan tajuknya ...dunia pelancongan. Dan hari ini di studio kita ada seorang guru... ...yang cukup hebat pengalaman mengajarnya... ...iaitu Cikgu Hasfariza Abdul Hamid... ...dari SMK Kampung Soeharto, Kuala Kubu Baru, Selangor. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar, ini, Mira? Khabar baik, Cikgu. Cikgu bagaimana pula? Alhamdulillah, sihat. Aa, kita sama-sama tema kita, Cikgu, berbunga-bunga hari ini. Yeah. Di tepi pantai, kan? Ya, yeah, betul. Aa. Bertepatan dengan tema kita pada hari yeah, ini. Ya, betul tu Dan tak lupa juga di studio turut serta bersama bersama dengan kami pada hari ini Cikgu Juru Bahasa Syarat Cikgu Katy Lee Singkat dari SK Pendidikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur. Apa khabar Cikgu Katy? Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami pada hari ini. Okey, dan juga Cikgu, hari ini bukan kita berdua sahaja, bukan Mira saja anak murid Cikgu hari ini, tetapi Mira pun ada kawan-kawan baru di dalam talian. Di mana mereka? Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar? Wah, cerianya semua. Ada empat orang. Okey, cikgu. Boleh cikgu perkenalkan mereka? Baik. Terima kasih, Mira. Baik, bersama-sama dengan saya pada hari uh -huh. ini ialah murid-murid tingkatan Pak akaun yang terdiri daripada Faizrin. Faizrin. Hai, Faizrin. Itu Fahizrin. dia. So, seekor kumbang sahaja hari ini, Myra. Uh -huh. Okey, seterusnya kita ada tiga bunga di sampingnya. Iaitu Saudari Fatin Alia. Baik. Seterusnya Saudari Yus. Yus. Saya panggil Yus sahaja. Ya dan akhir sekali ialah saudari Azlina. Wah, hai semuanya. Salam perkenalan kepada kawan-kawan baru saya di dalam talian. Baiklah Cikgu, nampaknya mereka dah tak sabar nak tahu apa yang Cikgu nak fokuskan dalam segmen ini dalam tajuk dunia pelancongan ni Cikgu. Ya, betul Tu Mira. Kita baru sahaja habis PKP kan. Uh -huh. Jadi tajuk ni sangat lah dengan persekitaran pada masa kini iaitu pihak kerajaan menggalakkan ya Seluruh rakyat Malaysia ni melancung kerana nak menambah pendapatan negara Betul. dan fokus kita hari ini ialah tentang dunia pelancongan yang sangat luas sebenarnya. Uh -huh. Okey, baik Mira kita teruskan saja ya. Silakan cikgu. Okey, untuk bahasa melayu tiga tempat tajuk utamanya ialah dunia pelancongan. Jadi untuk tajuk ini saya fokuskan kepada satu fokus pembelajaran. Tapi sebelum tu saya nak terangkan tentang standard kandungan, iaitu... Berbicara tentang sesuatu perkara dalam situasi formal mm -hmm. dan tidak formal. Pada hari ini saya fokuskan situasi formal. Maknanya kita tak buat aktiviti untuk situasi tidak formal. Okey, untuk standar pembelajarannya pula, saya akan membincangkan tentang okey murid menyampaikan pendapat, ya, pendapat tentang apa mira tentang sesuatu perkara yang disampaikan melalui ceramah uh -huh. syarahan dan juga forum maknanya akan ada tiga aktiviti mira ya Baik. dengan yakin secara bertata susila, uh -huh. okey dan ini ialah objektif pembelajarannya iaitu murid-murid saya yang bersiaran pada hari ini mereka dapat menyampaikan pendapat pendapat tentang apa pelancongan hijau ya melalui ceramah syarahan forum dengan yakin dan bertata susila itu yang penting. Okey, itu tentang objektif pembelajaran pada hari ini. Baik, kita teruskan ya, Mira? Di cikgu. Okey, ini ialah muka surat yang akan kita bincangkan untuk anak-anak yang berada dalam Google Meet bersama dengan saya pada hari ini dan juga murid-murid yang berada di rumah. Boleh rujuk buku teks tingkatan 4, ya, muka surat 78 dan 79. Okey, sebelum kita nak bincangkan dengan lebih mendalam tajuk ni, saya nak buat analisis dahulu. Analisis tentang apa? Bahan yang saya paparkan ini. Jadi anak-anak saya sekalian yang ada dalam Google Meet ni, jom kita sama-sama analisis bahan yang dipaparkan ini. Baik, kita mulakan dengan bahan satu. Ini dia. Ya, untuk bahan satu ni saya nak anak murid saya mengaplikasikan satu teknik mira. Mm -hmm. Ya, tekniknya iaitu TMK yang mana murid perlu mengenal pasti tema, menyatakan masalah daripada bahan dan akhir sekali menyatakan kehendak soalan. Yang bawah ni lebih kepada kerangka. Lah. Ya, kerangka mengenai isi 1, isi 2, isi 3 dan seterusnya. Jadi untuk bahan ni kita boleh mulakan ya Mira? Boleh cikgu. Okey, saya nak tanyalah kan anak murid saya ni dalam empat orang ni siapa agaknya boleh nyatakan tema untuk bahan ini. Silakan. Siapa yang nak mencuba? Ah, silakan. Silakan Fatin ah, Alia. Fatin, Fatin Alia. Temanya pelancongan hijau. Ya, temanya pelancongan hijau. Kalau dilihat di sini dah dibulatkan. Uh -huh. Maknanya bila mereka melihat bahan, mereka perlu melihat tajuk besar Amirah. Okey, seterusnya. Saya nak tanya, agaknya lah kan, untuk bahan ini ada tak masalah yang boleh ditimbulkan? Silakan, siapa yang seterusnya? silakan Faizrin. Wah, saya nampak Faizrin dulu. Masyarakat yang mementingkan diri sendiri. Oh, hmm. dia cipta. Maknanya Faizrin mencipta masalah daripada gambar ini. Sebabnya kalau kita tengok di situ yang disenaraikan ialah ciri-ciri pelancong hijau. hijau. Jadi Faizrin bagi tahu masyarakat ni ya, sikap masyarakat tentang uh, alam sekitar. Mm -mm. Baik, akhir sekali nak tanyalah ke hendak soalan ini apa ya? Siapa agaknya tu? Lagi lagi hands up Siapa dengan izin. Siapa yang nak jawab ke hendak soalan? Okey. Ha. Okey ha, Azlina. Azlina. menerangkan ciri-ciri pelancong hijau. Okey, betul lah tu. Mm -hmm. Ya, menerangkan ciri-ciri pelancong hijau. hijau. Ah, cuma Azrina, lain kali kalau nak jawab, jawablah layak yang gramatis ya. Ha <laughs> ah, kehendak soalan ni ialah tentang adalah tentang ciri-ciri ah, pelancong hijau. Okay. Maknanya dia ambil daripada rajah pokok yang warna hijau ni. Mm -hmm. Okey, boleh conteng kan? Ha ah, mm -hmm. conteng sikit. Okey, seterusnya isi yang ada dekat sini boleh tak murid-murid sekalian senaraikan apa isi yang ada dalam bahan ini siapa ingin mencuba jawab ha siapa nak cuba okey nampak yus macam nak cuba tu cikgu ha itulah dia ha. tengah membelek buku teks agaknya apa isinya silakan yus okey um daun hijau Uh, masyarakat memilih penginapan yang berkonsepkan hotel hijau. Okey. Yang ha. Di... Yang ni kan Yus, nombor satu kan? Mm -mm. Ha, maknanya murid saya akan pilih semua maklumat ni dan pindahkan masuk dalam jadual yang diberikan. Okey, kita teruskan dengan bahan kedua boleh? Analisis bahan kedua. Ha, silakan siapa pula nak nyatakan tema? Baik. Siapa pula? Ha, kita minta tangan kita minta hero tangan. kita lah cikgu ah ha, ha, Faizrin dan silakan Faizrin tapi kali ni Faizrin kena jawab semua sekali boleh cikgu eh ah ha, boleh boleh ha, okey Faizrin boleh satu satunya wakil murid lelaki ah ha, Faiz tak buka ni baik okey silakan Faizrin okay. okey <laughs> temanya ialah sebarkan mesej lestarikan alam okey hmm. sebarkan mesej lestarikan alam maknanya Uh, Faiz hmm. bina hmm. ataupun cipta tema yang baharu ni. Hmm. Okey tak apa Faiz teruskan. Yang berikutnya masalahnya apa Faiz? Masalahnya uh, apa yang Faiz nampak dalam gambar tu? Ha, pencemaran alam sekitar. Ya, betul. Tepat sekali pencemaran alam sekitar. sekitar. Betullah tu eh. Ya? Uh ah -huh. uh, kena nak soalannya apa agak-agak Faiz? Um uh... Hendak. Cara soalan untuk dia. mengelakkan berlakunya pencemaran alam sekitar. Ya, betul. Maknanya Faiz kena baca lah ya. Begitu juga murid-murid mm -hmm. yang berada di rumah. Maknanya kedua-dua bahan Mira iaitu kita patah balik ni eh. Ya. Bahan ini mereka perlu teliti mm -hmm. sebelum nak mulakan pertuturan. Kena faham dulu apa kehendak soalan. soalan. Jika betul. tidak mereka akan bertutur apa yang mereka tahu. Yeah. Ha, yang tu yang kita tak nak. Betul. Ha, ya. Yeah? Okey cikgu. Jadi pokok pangkalnya kepada murid-murid nak jawab soalan kena tahu dulu kehendak soalan yeah, itu betul. bagaimana. Okey cikgu. Kita berhenti berat seketika cikgu. Kita yeah, akan boleh. kembali selepas ini dengan lebih banyak lagi perkongsian daripada cikgu bagi memahami mata pelajaran bahasa Melayu. Jadi jangan kemana-mana kita berhenti berat seketika. Kembali selepas ini. KPM. Kembali kita dalam Menengah Atas di Didik TV KPM. Untuk segmen ini, sub tajuk kita ialah Pelancong Hijau. Apa pula Pelancong Hijau tu? Jom kita tanya cikgu. Cikgu, Pelancong Hijau tu apa cikgu? Ha, ah, kan, satu persoalan yang sangat menarik. Inilah yang dinamakan tajuk yang sangat membuka minda untuk murid-murid fahami sebenarnya Mira Ya? Baik, saya nak tanya soalan ni kepada anak murid saya lah Mira. Ya siapa? Ya? Ha supaya jawapan tu kita dengar dulu pandangan mereka berdasarkan pengetahuan semasa masing-masing. Baik, anak murid saya, siapa agaknya yang nak cuba jawab tentang maksud pelancong hijau? Siapa yang nak cuba? Pelancong hijau. Okey, silakan Azlina, ha, Azlina silakan. Pelancong hijau ialah pelancong yang mengamalkan amalan kita semula. Oh, maknanya Azrina bagi tahu tadi pelancong hijau ialah pelancong yang mengamalkan amalan kita semula. Mm -hmm. ha, seperti yang ha, kita sebut tadi tu kan. Ha, ah yeah. di mana-mana saja kita pergi melancong, kita kena amalkan sikap sebagai pelancong hijau. Okey, ada lagi pandangan lain ataupun pendapat lain tentang pelancong hijau? Ha, siapa agaknya? Okey, Yus, silakan Yus. Yus Okey, pada pandangan saya, pelancong uh, pelancongan hijau ini dimaksudkan sebagai uh, masyarakat yang cintakan hijau, cintakan alam sekitar. Ah, oh, uh -huh. bukan cintakan hijau, cinta akan alam sekitar. sekitar. Kalau cintakan hijau tu macam pilih warna pula <laughs> kan. Okey bagus jus ha satu jawapan yang sangat baiklah mm -hmm. okey seterusnya ada lagi yang nak bagi pandangan saya rasa macam tak begitu berpuas hati dengan uh, maksud yang diberikan tadi tu mm -hmm. ha apa agaknya faiz ke alia ke okey ah, alia. Okay, alia pelancong hijau ialah pelancong yang memelihara alam semula jadi ah pelancong hmm. yang memelihara alam semula, semula jadi. jadi baik kita rumuskanlah maksudnya berdasarkan definas, definisi uh -huh. kamus. Okey, ini dia maksudnya Mira. Ya, dan juga murid-murid sekalian ya, ambil nota ni ya. Pelancong hijau ni ialah uh -huh. pelancongan yang berasaskan sumber dan pemeliharaan alam semula jadi seperti flora, fauna, pantai, ya, tasik dan juga sungai. Ah ha, ni maklumat ni daripada kamus dewan lah. Jadi, satu pengalaman ataupun satu ilmu baru yang awak dapat pada hari ini. Jadi, kena ambil tahu tentang pelancong Ya. Mm -hmm. Baik, seterusnya, terima kasih ya atas jawapan yang diberikan. Kita nak kepada aktiviti kita yang pertama. Ha, aktiviti yang pertama, saya nak pendengarkan satu audio iaitu audio syarahan. Ha, silakan. Mm -hmm. Jom kita dengarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perpaduan dan salam sejahtera. Terima kasih peneraju pimpinan majlis dan berhiman, panel juri penjunjung kesaksamaan, penjaga masa, penghitung detik perjalanan, seterusnya warga Dewan yang dimuliakan. Negara Malaysia telah pernah dijajah dimulai pada tahun 1511 -15, oleh Portugis. Kemudian dijajah pula oleh negara-negara lain seperti Belanda, British dan Jepun. Wah, wow, itu dia cikgu. Penuh semangat syarahan ni, cikgu. Ya, Mira mesti pernah dengar ataupun berpengalaman ha, menyampaikan syarahan di sekolah. Pernah cikgu. Ha, kan. Kita kalau kita dengar syarahan ni, kita akan berikan tumpuan sepenuhnya sebab nada intonasinya tu ada tinggi dan rendah. Baik, untuk tu Mira, saya nak terangkan dulu apa ciri-ciri syarahan. Ha, sebelum anak murid saya laksanakan aktiviti, kita nak tunjukkan dulu apa ciri-ciri yang ada dalam penyampaian syarahan. Baik, yang pertama, pengucapan yang disampaikan tu secara individu. Ya, tentang apa? Tentang sesuatu tajuk. Ha, nanti kita akan tentukan tajuk apa yang akan disampaikan oleh murid-murid saya. Okey, yang kedua, syarahan ni adalah komunikasi sehala. Maknanya, kita menyampaikan maklumat tu secara sehala, bukannya dua hala. Tak ada uh, timbal balik daripada audien. Okey, seterusnya, tujuannya adalah untuk meyakinkan pendengar tentang apa yang ingin disampaikan. Ah ha, maksudnya uh, pen, uh, a lah kita sebut ya orang yang menyampaikan syarahan ni dia perlu yakinkan pendengar tentang apa yang ingin disampaikan. Mm -hmm. Seterusnya perlu ada gaya dan susunan fakta. Ha, maksudnya fakta ni kena tepat. Kita tak boleh bagi fakta yang Aa, berdasarkan apa yang kita tahu sahaja. Mm -hmm. Aa, kalau kita tadi lebih kepada bahan yang kita bincangkan tadi tu mira ya. Yeah. Okey, seterusnya mesti berdasarkan tajuk-tajuk tertentu ya dan biasanya dipertandingkan. Sebab tu kita dengar pada audio tadi ada disebutkan hakim ya, penjaga masa mm -hmm. dalam alu-aluan itu adalah contoh pertandingan dan yang paling penting ya bila nak melaksanakan syarahan mesti ada bahasa yang mudah difahami. Mm -hmm. Ah ha, kita tak nak bahasa yang sukar untuk difahami, Betul. bombastik kan mm -hmm. ha, sampai kita pun terfikir apa perkataan ni kan dan kita sampaikan secara formal. Mm -hmm. Ah ha, maknanya perlu ada tata tertib dan sebagainya. Okey kita tak nak lengahlah Mira ya. Encik kita go. terus kepada ha, aktiviti ni ya. Saya akan laksanakan aktiviti berdasarkan bahan satu terlebih dahulu iaitu bahan tentang pelancong hijau tajuk besarnya dan kita akan fokus pada tajuk ini. Ha kita ambil tajuk yang ada pada pokok ni iaitu ciri-ciri pelancong hijau. hijau. Ha tadi murid saya dah buat kerangkanya tu kan. Mm -hmm. Cumannya bila kita mengaplikasikan ataupun kita nak uh, menggunakan bahan ini kita kena ada kerangka. Ya, dan kerangka ini bukanlah kita buat secara bertulis tetapi sebagai satu kerangka untuk membantu murid merancang mira sebenarnya. Ha, maksudnya apabila mereka melihat bahan, mereka akan kenal pasti yang mana satu ayat topik. Okey, dia maklumat daripada yang seterusnya. Ha, apa yang dia boleh kaitkan dengan ayat topik iaitu ayat huraian, ayat contoh, ayat kesan dan juga ayat Penegasan. penegasan. Ataupun akronimnya secara mudahnya, tahu coket. Ha, ini sumber daripada kit celik mengarang Selangor. Ya, memang ha, murid yang berada di Selangor mengaplikasikan teknik ini. Jadi Mira, kita tak payah bertangguh lagi. Uh -huh. Kita teruskan dengan aktiviti pertama iaitu aktiviti syarahan yang akan disampaikan oleh siapa? Ha, ada murid kita nak sampaikan syarahan, cikgu. Ha. Siapa? Wah, wow, Yus. Ha, macam segan-segan segan je. Silakan Yus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati Tuan Pengerusi Majlis Yang Berusaha Pengetua SMK Kampung Saharto, Encik Zulfaka bin Zainal Abidin. Barisan guru penolong kanan, guru kanan mata pelajaran, guru-guru serta rakan-rakan sekalian. Pada hari ini, saya ingin menyampaikan syarahan yang bertajuk Ciri-ciri Pelancongan Hijau. Sidang hadirin dan hadirat sekalian. Fokus syarahan saya pada hari ini ialah ciri-ciri pelancongan hijau. Pelancongan hijau akan menyebarkan mesej lestarikan alam sekitar kepada anggota masyarakat yang lain. Mereka akan menjadikan contoh kepada masyarakat dengan memilih penginapan yang berkonsepkan hotel hijau yang diperakukan. Hal ini dikatakan demikian kerana amalan hijau dalam industri perhotelan menjadi tunjang perkembangan sektor perlancongan. Pihak pengurusan hotel menggunakan produk mesra alam seperti Shangri-Las, Tanjung Aru Resort dan Spa di Kota Kinabalu. Untuk makluman semua, hotel ini memenangi Anugerah Hotel Hijau ASEAN pada tahun 2014. Impaknya, kita dapat memelihara alam sekitar daripada pencemaran. Benarlah bahawa kita per ciri pelancongan hijau ialah mereka perlu memilih penginapan yang berkonsepkan hijau yang diperakukan sekian sahaja syarahan saya untuk kali ini dengan ucapan terima kasih dan lafaz assalamualaikum saya sudahi syarahan pada hari ini terima kasih satu Yus. usaha yang sangat baik ya daripada Yus Zairin jadi Mira dah dengar kan syarahan tadi. Agak-agaklah saya nak minta Mira bagi bintang lah. Daripada lima hmm. Nak bagi berapa kepada Yus ni? Kalau saya mungkin daripada lima Saya nak bagi uh, bintang penuh Tapi kalau ikut cikgu sendiri Yang lebih pakar berapa cikgu rasa? Ha, pada pandangan saya lah hmm. kan Yus ni masih muda lagi yeah. Perlu belajar lagi banyak perkara hmm. ya, Terutama untuk nada yeah. tinggi rendah tu sebabnya bila nak menyampaikan syarahan kalau kita dengar ciri-ciri tadi eh Mira mm -mm. kita kena sampaikan tu dengan memberi keyakinan kepada uh, pendengar kan yeah. uh, jadi saya macam tak berapa yakin je dengan apa yang you sampaikan tadi tu bukan dari segi fakta tapi dari segi intonasi pen penyampaian mm -hmm. intonasi dan juga uh, persembahan jadi Mira bolehlah letak saya bagi Uh, tiga bintang sahaja. Tiga bintang untuk Yus. Yeah, okay. Wow, Apa pun tanya Yus, kita mm -hmm. boleh uh, pertingkatkan lagi sebab kita pun baru sahaja memulakan sesi persekolahan. Ya. Betul. Kita akan gilap dari semasa ke semasa. semasa. Oh, buat smiley lagi cantik. Comel, ah, comel macam Mira. Senyuman uh, okay. Use. Baik. Uh, seterusnya, kita nak buat aktiviti yang kedua. Ha, uh, mm -hmm. kita buat aktiviti yang kedua ya. Ah, uh, segmen yang ke, uh, yang melibatkan audio yang kedua uh -huh. iaitu audio ceramah pula. Ha, kita dengar dulu ya, murid-murid sekalian. Kita dengar audio ceramah Cerama. dulu. Jom kita dengarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati pengurusi majlis Encik Azhar Helmi, yang berusaha puan Hasfariza binti Abdul Hamid merangkap guru bahasa Melayu lima internet dan seterusnya rakan-rakan seperjuangan sekalian. Pada hari ini saya Nurul Amalina binti Muhammad Saleh akan menyampaikan ceramah berkaitan manfaat baja kompos. Hmm itu dia cikgu. Nampak beza tak Mira? Ada perbezaan cikgu. Ha. Kalau Mira secara peribadi berdasarkan mm -hmm. bahan yang didengarkan tadi tu, audio satu dan audio dua, yang paling ketara uh, apa yang Mira nampak? Yang paling dengar, ketara, sorry. Ha. yang paling Mira rasa Mira dengar dengan jelas ialah satu, intonasinya berbeza ya, betul. dan juga satu macam formal, mm. satu macam sedikit kurang formal cikgu. Ya betul, mm. sebab uh, ceramah ni disampaikan lebih bersahaja. Betul. Okey, untuk itu Mira, jom kita tengok. Apa agaknya ciri-ciri yang ada dalam ceramah? Okey, kita mulakan dengan yang pertama. Yang pertama, pengucapan yang disampaikan tu secara individu juga tetapi mengenai tentang sesuatu tajuk. Maknanya fokusnya tetap tentang satu tajuk. Okey, yang kedua, kaedah penyampaiannya Mira ada dua hala. Maknanya ada perhubungan antara penyampai dengan pendengar, pendengar. ya. Yeah. Okey, seterusnya, untuk yang ketiga ni mengekspres Allah maafkan saya. Mengekspresikan buah fikiran dengan pengucapan. Maknanya idea yang nak disampaikan itu disampaikan melalui ucapan. Okey, dan seterusnya, penceramah ni biasanya menguraikan sesuatu isi penting tu dengan lebih lanjut, maknanya lebih mendalam. dia akan kupas dengan mendalam dan seterusnya seperti biasa bahasa yang perlu digunakan ini perlulah sesuai dengan khalayak mm -hmm. sebab kita kena tahu pendengar kita ni dalam kalangan masyarakat biasa ataupun masyarakat berpendidikan tinggi mm -hmm. ha, itu kena tahu yeah. ya kena sesuaikan mengikut khalayak mm -hmm. dan akhir sekali bahasanya mestilah mudah difahami dan masih lagi formal sebenarnya mm -hmm. sebab apa dikatakan formal kerana kita ada kata alu-aluan. Okey. Ah, ha, kan bila yeah. ada kata alu-aluan kita perlu menyapa mm -hmm. audien ataupun pendengar yang ada. Ah, okay. ha, tu yang penting tu Mira ya. Okey. Uh, kita mm -hmm. cubalah dengan aktiviti yang berikutnya. Ah ha, dah tentulah kita nak mendengar ceramah kan baik cikgu ha untuk ceramah ni sama juga mm -hmm. menggunakan kerangka sahaja mm -hmm. untuk bertutur ya cikgu tapi bahannya adalah mengenai trash hero langkawi, langkawi. kalau macam tu jom cikgu kita pilih murid siapa ya, saya nak pilih ha si baju merah Faizrin lah silakan Faizrin. Salam sejahtera kepada yang dihormati Tuan Pengurus Majlis yang berusaha Tuan Pengetua, Pengetua Tuan Pengetua Encik Zainal Abidin, Pengetua SMK Kampung Sortu. Barisan guru penolong kanan, guru-guru serta rakan-rakan sekalian. Pada hari ini, saya akan menyampaikan ceramah yang bertajuk Sebarkan Mesej Lestarikan Alam. Hadirin dan hadirat, hadirat sekalian, Trash Hero Langkawi ditubuhkan untuk memberi kesedaran berkaitan dengan kepentingan penjagaan kebersihan dan alam semula jadi kepada masyarakat umum. Hal ini dikaitkan demikian kerana Trash Hero Langkawi merupakan trash hero pertama di dunia di Malaysia yang diiktiraf pada tahun 2015. Contoh aktiviti yang dijalankan oleh Trash Hero ialah menjalankan aktiviti pembersihan pada pukul 10 pagi setiap Sabtu di tempat yang ditetapkan dari masa ke masa. Kesannya, Fresh Hero mendapat sokongan agensi kerajaan dan swasta. Sukarelawan dalam negara berjumlah lebih daripada 5,000 orang serta sukarelawan Fresh Hero Langkawi di luar negara lebih daripada 1,000 orang. Bernalah bahawa Fresh Hero Langkawi ditubuhkan untuk memberi kesedaran berkaitan dengan kepentingan penjagaan kebersihan dan alam semula jadi kepada masyarakat umum. Sekian sahaja ceramah saya pada hari ini. Okey, terima kasih, terima kasih. Faiz. Ah, Okey, Mira, nampak tak hero kita? ini pun hero juga uh -huh. ini. ya? Satu-satunya okay. hero yang ada. Berapa bintang untuk hero kita terlebih dahulu, uh, Cikgu? ah, Hero Go? kita ni memang kena banyak berlatih lagi, lah, Mira. ya? <laughs> uh, saya beri juga tiga bintang. Tiga bintang. Cuma saya nak bagi tahu, uh -huh. ya, Faiz ni kena yakin. Sekarang ni saya faham Faiz sedang mengaplikasikan teknik tohu coket. Maknanya, dia berusaha untuk memahami kerangka tu dan dia menggunakan kerangka itu sepenuhnya mm -hmm. untuk bertutur. Ha, tapi kalau kita tengok tadi, uh, Faiz macam masih lagi membaca. Mm -hmm. ha, maksudnya dia membaca apa yang dia tulis, Betul. apa yang dia rangkakan. Okay, sepatutnya Faiz kena yakin tau. Ah ha, kan cikgu ada ajar tadi, mm -hmm. uh, kita guna lepas satu ayat tu tap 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 macam tinggal saat kan. Ah ha, untuk melancarkan pengucapan ataupun ceramah yang disampaikan tadi tu baiklah cikgu ah, ya yeah. okey dan tiga uh, bintang untuk Faizrin jadi tanya satu percubaan yang baik kepada kedua-dua orang murid kita selepas ini, ada banyak lagi aktiviti yang cikgu nak kongsikan kepada anda tetapi sebelum itu kita berhenti berehat seketika seperti biasa terus setia menonton dengan atas di didik tv KPM jangan ke mana-mana KPM. Kembali kita di slot menengah atas di Didik TV KPM untuk tak membuang masa lagi cikgu. Segmen ini apa aktiviti seterusnya cikgu? Okey, jom kita teruskan dengan aktiviti seterusnya yang bertajuk Sebarkan Mesej Lestari Alam. Okey, Mira, kita tengok apa yang akan kita laksanakan. Mm -hmm. Kita akan laksanakan aktiviti forum. Sebelum tu saya nak nyatakan dulu apa maksud forum ya forum ialah tempat pertemuan pelbagai peserta ataupun ahli forum lah ya, dengan tujuan untuk bertukar-tukar pendapat mengenai sesuatu topik ataupun perkara. Mm -hmm. topik kita pada hari ini saya dah sebut dah tadi tu iaitu sebarkan mesej lestari alam. Baik. seterusnya kita tengok dulu sikit pengenalan tentang ciri-ciri forum ya anak murid saya sekalian ya dengar perhatikan apa yang perlu ada dalam aktiviti forum. Yang pertama, ahli forum ni kebiasaannya terdiri daripada empat orang. Ya, salah seorangnya akan menjadi pengerusi. Uh -huh. Ha, kalau kita sekarang ni Mira pengacara, saya panel lah. Uh -huh. ha, lebih kurang begitu ya. Okey, seterusnya yang lainnya tu, tiga yang lain tu merupakan ahli. Ya, mereka akan menyampaikan uh, idea ataupun perkara yang ingin dibincangkan ataupun diperkatakan uh, itu melalui dua hala. Maknanya kalau nak ada sesi persoalan pun boleh sebenarnya, ya. Aa, dalam hal ini juga mereka akan menyatakan buah fikiran dengan pengucapan sama macam tadi lah ya. Dan akhir sekali aa, akhir sekali pula yang keempat, mm -hmm. ahli forum ada ruang kebebasan untuk bersuara. Maknanya kalau dia aa, rasa ada pendapat yang bercanggah dan dia tidak bersetuju, dia boleh nyatakan apa suara hati dia itu ya mm -hmm. seterusnya bahasa yang digunakan tu pula mestilah sesuai dengan khalayak samalah macam tadi ya masyarakat biasa ataupun berpendidikan tinggi okey dan akhir sekali seperti biasa sebab ini adalah bahasa Melayu mm -hmm. bahasa yang digunakan mestilah mudah dan formal ha maknanya Situasi seperti yang saya nyatakan dalam objektif pembelajaran tadi, kita hanya fokus kepada uh, aktiviti secara formal. Mm -hmm. Okey, kita teruskan. Uh, ini dia bahannya. ya, Bahan satu dan juga bahan dua. Uh, jadi, murid saya yang berempat ini akan bincangkan tentang bahan satu dan bahan dua dalam aktiviti forum. Boleh kita mulakan, Mira? Boleh, Cikgu. Okey, silakan anak-anak sekalian. Boleh. Buat persediaan. Siapa agaknya yang nak jadi pengurusi ini? Angkat tangan. Siapa? Okey, Azlina. Nak jadi pengerusi? Panel satu. Panel satu. Okey. Okay. Fatin Alia. Mm -hmm. Panel dua. Ah, panel dua, Pak Izri. Dan panel tiga. Ayus. Ayus. Maka lengkaplah. Silakan anak-anak mulakan perbincangan forum anda. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada para penonton yang setia berada di hadapan kaca televisyen. Mauduk forum kita berkisar tema sebarkan mesej lestarikan alam. Bagi memulakan sesi perbincangan pada petang ini, marilah kita telusuri maksud pelancong hijau. Apakah yang dimaksudkan dengan pelancong hijau saudari Alia? Terima kasih kepada pengerusi saudari Azlina atas soalan yang telah diajukan. Sebenarnya, definisi pelancong hijau ialah pelancongan yang berasaskan sumber pemerintahan alam semula jadi seperti flora, fauna, pantai, tasik dan sungai. Terima kasih atas jawapan yang diberikan oleh Alia sebentar tadi. Berdasarkan jawapan Fatin ini, pelancong hijau dapat memberikan impak besar kepada negara. Hal ini dikatakan demikian kerana pelancongan hijau dapat memajukan ekonomi negara. Namun begitu, terdapat segelintir masyarakat yang mementingkan diri sendiri persis peribahasa bagai enam dalam peluka melepaskan pucuk masing-masing. Contohnya, mereka membuang sampah di merata tempat seperti di sungai. Sebagai pelancong, kita memiliki tanggungjawab yang perlu dilaksanakan dalam apa-apa keadaan sekalipun. Seperti tanggungjawab kita dalam penjagaan alam sekitar. Kini, pelancongan hijau yang menyebarkan mesej lestarikan alam sekitar semakin mendapat tempat di seluruh dunia. Sidang hadirin yang dihormati sekalian, marilah kita bincangkan ciri-ciri pelancong hijau. Bolehkah saudara Faizrin kemukakan ciri-ciri pelancong hijau? Terima kasih diucapkan kepada saudari pengerusi. Terdapat banyak ciri-ciri pelancongan hijau. Antaranya ialah dengan menggunakan pengangkutan awam, berbasikal atau berjalan kaki. Hal ini dapat mengurangkan impak kepada alam sekitar. Contohnya, dapat mengurangkan pencemaran udara dan kesan rumah hijau. Cara tidak langsung juga manusia dapat hidup dengan sihat dan sejahtera. Itu sahaja pandangan saya tentang ciri-ciri pelancongan hijau. Kembali kepada saudara pengurusi. Maafkan saya saudari Pengerusi, izinkan saya untuk menambah maklumat tentang ciri-ciri pelancongan hijau ciri pelancongan hijau yang seterusnya adalah dengan memilih penginapan yang berkonsepkan hotel hijau. Pelancong dapat menghirup udara lebih segar apabila dikelilingi oleh pokok. Pokok dan tumbuhan yang dapat banyak yang banyak menghasilkan oksigen. Selain itu, pelancong juga dapat merehatkan minda dan meningkatkan kestabilan emosi dalam masa yang sama dapat meningkatkan ekonomi negara kita secara mendadak. Kembali kepada saudari pengerusi untuk meneruskan forum kita pada hari ini. Terima kasih saudara Faizrin dan saudari Zairin. Sungguh bernas idea yang dilontarkan tadi. Saya bersetuju dengan pendapat yang dimukakan oleh saudara sebentar tadi. Baiklah, Mari kita bincangkan pula tentang usaha yang dilakukan oleh pihak tertentu seperti Trash Hero. Untuk mengupas topik ini, saya persilakan Fatin Alia untuk menerangkan dengan lebih lanjut. Terima kasih Seri Pengerusi. Baiklah, saya akan menerangkan Trash Hero Langkawi. Trash Hero Langkawi ini ditubuhkan pada tahun 2015. Ia bertujuan untuk memberikan kesedaran berkaitan dengan kepentingan penjagaan kebersihan dan alam semula jadi kepada masyarakat umum. Trashiro ini merupakan yang pertama di Malaysia antara kejayaan yang dicapai selepas penubuhan Trashiro Langkawi ialah UNESCO Global Geopark LUGGP. Untuk menjalankan aktiviti pembersihan pada jam 10 pagi dari masa ke masa. Seterusnya, Ianya mendapat sokongan daripada institusi kerajaan dan swasta. Selain itu, sukarelawan dalam negara juga turut membantu untuk menjalankan aktiviti pembersihan. Mereka seramai lebih 5,000 orang sukarelawan. Luar negara pula berjumlah lebih 1,000 orang. Terima kasih saudari Fatin Alia. Wah, Baru saya tahu Trashero Hero Langkawi merupakan organisasi pertama di Malaysia yang memberi kesedaran kepada masyarakat tentang alam semula jadi. Sidang hadirin yang dikasihi oleh Allah SWT, lah. demikianlah pandangan-pandangan daripada panel kita pada hari ini. Kesimpulannya, sudah terang lagi bersuluh, semua pihak sama ada agensi kerajaan maupun swasta perlu berganding bahu. Persis kata mutiara, bagai aw dengan tebing bagi merealisasikan pelancongan hijau di Malaysia. Sesungguhnya, pelancongan hijau bukan sahaja memberikan impak yang besar kepada negara, malah memberikan impak yang besar kepada alam sekitar seperti flora dan fauna. Saya berharap agar pelancongan hijau dapat diteruskan pada masa akan datang. Selain negara Malaysia dapat menjadi contoh kepada negara lain untuk mewujudkan pelancongan hijau. Saya mewakili semua ahli panel mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada semua hadirin yang sudi menyaksikan forum ini. Lantaran keterbatasan waktu, saya mohon mengakhiri bicara ini. Selanjutnya mohon mengundur diri. Sekian wabillahi taufiq wa, wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow. Waalaikumsalam, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ha, hmm. ni bila forum ni Mira, Encik kita do? memang kena mendengarlah hmm. sebab pandangan tu disampaikan secara berkumpulan, Betul. ya. Okey, tahniah. Tanya. anak anak semenso. ya uh -huh. kita nak beri bintang Emily ya, ya, sebab tengok tadi uh, Azlina belum ada bintang Sama uh, Fatin belum ada bintang okey Azlina saya nak beri dia empat bintang Azlina empat uh, bintang empat saya bagi bintang empat senyuman untuk uh, Azlina empat eh. senyuman boleh ya Baik. empat senyuman sebabnya uh, Azlina uh -huh. banyak mengaplikasikan fakta yang ada dalam bahan satu dan juga bahan dua Baiklah. Walaupun dia hanya pengerusi. Mm -hmm. ya. Maknanya dia menyambut apa yang disampaikan oleh panel dan dia beri hurayan. Yeah. Ha, okay, seterusnya ha, saya nak beri tiga bintang juga kepada Fatin. Tiga bintang untuk Fatin. Ha, tiga bintang kepada Fatin, ya. Baik. Fatin kena asah lagi potensi mm -hmm. diri, kena lebih yakin, ya. Ha, nada tu yang penting, ah ha, ya. Dan satu lagi kita kena ada. Uh, eye contact, I contact okay, dengan izinlah kan hmm. ataupun uh, ni mata kita ni mesti ada uh, komunikasi dengan hmm. audien. Uh, kita tak boleh cakap kita cakap macam kita seorang saja kan. Yeah. Uh, sebab tujuannya ialah untuk menyampaikan maklumat ataupun tajuk. Dan untuk use uh, kita bagi juga eh sebab ini aktiviti kumpulan mm -hmm. kan untuk kali lah Use pun saya nampak dah ada penambahbaikan saya beri empat bintang. Bagaimana untuk Faizrin cikgu? Ah uh, Faizrin pun saya beri empat bintang sebab nampaknya Faizrin dah makin berani kan. Tania ya. diucapkan kepada semua ya. tanya bye cikgu seterusnya. Okey. Uh, ah lah ya. Ah uh, ni nak tunjuk bintang ni sebenarnya mm -hmm. kan. Ah uh, Tania kepada kesemuanya sekali ya. Insya-Allah kita ada banyak masa sebenarnya. Mm -hmm. Ini adalah proses belajar Betul. ya bila proses belajar ...kita tidak mencari kesempurnaan. Mm -mm. Tetapi kita akan mendidik mereka dari semasa ke semasa... Mm -hmm. ...untuk memahami apa yang dipelajari sepanjang sesi tersebut. Betul, Cikgu. Aa, mereka ya? ada banyak masa. Tetapi kita yang kata, ter, ter, terbatasan masa. Ya, Jadi, ya, teruskan Cikgu betul. dengan penilaian komunikasi lisan. Okey, ini dia. <laughs> Aa, untuk penilaian Aa. komunikasi lisan, ada tiga perkara tadi... ...yang kita dah laksanakan uh, untuk syarahan, mm -hmm. ceramah dan juga forum... Pertama sekali bila kita nak menilai sesuatu uh, perkara ataupun uh, panel ataupun penyampai kita kena melihat kepada idea. Ha uh, kalau mereka ni di alam persekolahan kita nak lihat idea. Mm -hmm. Idea yang ada dalam bahan tadi tu diaplikasikan ataupun tidak. Ha uh, dia menilai uh, untuk ambil yang mana satu eh. Ya? Mm -hmm. Okay, yang kedua mesti ada budi pekerti. Ha, kita tak boleh macam malu-malu je kan. Malu-malu ya. kucing kan. Tak nak macam tu. Mm -hmm. ya Kita kena berani. Yakin ya. Ha, yang ni yang saya tekankan tadi tu. Turun naik nada. Mesti ada suara tu. Tinggi rendah. Dalam perkataan-perkataan yang disebut. Biasanya kita kaitkan dengan maksud perkataan. Ha, sama juga bila Mira mengacara. Ada intonasi tinggi, ada intonasi rendah. Okey, tinggi rendah nada sama mm -hmm. juga. Adab sopan dan akhir sekali kena ada gaya persembahan. Yeah, ha baik. supaya dapat memberi keyakinan kepada pendengar. pendengar. Silakan. Baik, okay. terima kasih hmm. Cikgu. Kita nak dengar banyak lagi dari Cikgu tetapi kita kekurangan waktu. Kita berhenti berat seketika Cikgu. Kita yeah, kembali selepas ini anda di rumah jangan ke mana-mana, setia di Didik TV KPM. KPM. Kembali kita dalam slot mendengar atas di Didik TV KPM. Hari ini kita belajar mata pelajaran bahasa Melayu dengan tajuknya Dunia Pelancongan. Dan cikgu di segmen ini banyak cikgu dah ajar kami dah. Kali ini apa pula perkongsian daripada cikgu? Baik Mira, kita sebenarnya sudah pun berada dalam segmen rumusan. Mm -hmm. Tapi dalam rumusan ini lagi sekali saya nak kaitkan kepada anak murid saya yang berada dalam Google Meet dan juga yang berada di rumah, bila kita ingin mengaplikasikan maklumat ataupun bahan yang kita dapat tu ya, sama ada bahan satu, bahan dua ataupun bahan tiga, kita kena baca dengan teliti. Ha, ya, kena baca dengan teliti. Dan bila kita dah baca dengan teliti, mira, ya dan murid-murid sekalian, kita kena nilai. Kita nak ambil yang mana satu? Sebab maklumat yang ada dalam bahan satu banyak. Maklumat yang ada dalam bahan dua pun banyak. Ya kita kena nilai, kita kena cari mana satu fokus yang kita nak tuturkan ketika menyampaikan maklumat tersebut. jika tadi saya dah bagi kan. Bahan satu kita guna ciri-ciri pelancong hijau tu untuk dua aktiviti iaitu ceramah dan juga syarahan. bahan yang kedua pula kita gunakan untuk uh, Trash Hero uh, Langkawi ini adalah untuk aktiviti berforum. Maknanya ada kedua-dua perkara lah yang dinilai iaitu secara individu dan juga berkumpulan. Dan sekali lagi saya nak bagi tahu kepada anak murid sekalian, komunikasi lisan ni maksudnya ialah kita ni uh, melakukan satu proses perpindahan maklumat. Okey, bila kita nak menyampaikan maklumat kepada orang lain, kita kena sampaikan dengan ciri-ciri ini sebenarnya. Mm -hmm. Kan? idea kita mesti jelas. Ya. Kita kena ada budi pekerti. Maksudnya kita tak bolehlah masuk dalam keadaan pakaian yang tidak sesuai ya, cara penampilan ataupun penyampaian kita yang kasar kan? Tak boleh. Kita kena pelihara perkara-perkara tersebut ya. Kena ada turun naik nada. Saya mengajar sekalipun ya, Aminah menyampaikan maklumat sekalipun, mengacara dan apa saja aktiviti komunikasi ni kita kena ada nada tinggi rendah ha, turun naik nada dan juga tinggi rendah nada dan kita kena memelihara adab sopan ah ha, kan yeah. takkanlah masa berceramah nak terkinja-kinja mm -hmm. kan macam tak sesuailah <laughs> ya yeah? ha, mungkin kita boleh ekspresikan untuk gaya dan persembahan tapi dalam keadaan terbatas ya yeah. yeah? okey kita tengok balik komunikasi lisan tadi ni kita kena tunjukkan perasaan kita ha, anak murid saya ni kena tunjukkan perasaan ya yeah? kalau teruja. tadi Azlina kan. Azlina kata, "Saya baru tahu kali pertama mendengar Trashiro di Malaysia kan. Rupanya kali pertama dia tahu Trashiro ni dah pun ditubuhkan sejak tahun 2015." Mm -hmm. Tak nampak pun terujanya. Mm ha -hmm. ah, itu sebenarnya. Ha tu kita kata dalam kelas, cikgu kena ah, buat teguran dan beri cadangan penambahbaikan supaya murid ni dapat faham apa yang diajar pada hari tersebut. Ya. Kemudian idea, idea mesti disebutkan dengan jelas, ya, untuk menggambarkan fikiran kita, fikiran kita untuk disampaikan kepada orang lain ataupun dalam kumpulan individu yang lain. Nah, sebab itulah kalau kita tengok banyak contoh penceramah tersohor kan. Kita nampak banyak contoh kan apa ni apa ni panel-panel penyampai mm -hmm. yang kita boleh contohi, mm -hmm. ya. Okey, seterusnya Okay, ha, ni gaya dan persembahan. Ha, sepatutnya lah kan. Ha, sepatutnya setiap orang tu kena terampil dengan gaya masing-masing. Ha, kalau mira pun nak bersiaran mesti ada gaya tersendiri mm -hmm. yang mesti sesuai mengikut konteks dan juga situasi, yeah. kan? Kalau situasi pelancongan, kita kena ekspresikan wajah kita yang gembira, kan? Ha, wajah kita yang suka akan keindahan alam sekitar, mm -hmm. kan? Kita tak boleh tunjukkan muka ha, pergi melancung sedih. Ah, nampak keindahan alam tapi dalam wajah yang sedih. Baik, seterusnya. Okey, sebelum saya nak masuk kepada petua ya. Ah, saya nak minta lah sikit pandangan. Anak murid saya dah lama senyap je, kan. Ha, ah, dengar cikgunya membebel kan. Saya nak tanyalah sepanjang uh, ah, PDP kita pada hari ini kan. Apa persamaan tentang syeramah dan syarahan? Ha, ah, siapa nak jawab? Persamaan cikgu eh? Ha, ah, persamaan. Okey, siapa Kita nak cuba jawab? Angkat tangan. Laju laju. Ya. Ha. Okay. Yeah. Macam tu je eh. <laughs> silakan you. Okay, you. Tak yakin lagi. Okey, saya nak menyampaikan persamaan antara syarahan dan ceramah. Okay. Pada pandangan saya, persamaannya um, kedua-dua ni disampaikan secara individu dan secara formal. Ya, betul. Tepat sekali. Aa, kita boleh tambah bintang lagi tu sebenarnya. Tapi uh, tak apalah ya, kita pun dah nak habis apa sesi PDP pada hari ini kan. Aa, kita simpan bintang yang seterusnya Yus di dalam kelas nanti. Okey, yang kedua saya nak tanya pula lah apa perbezaan. Bila tanya persamaan, mesti nak tanya perbezaan. Nah, ha, apa perbezaan antara ceramah dengan syarahan? Aa, saya dah terangkan banyak perkara ya. tadi tu. Okey, Azlina. Okay, Azlina perbezaan antara syarahan dan ceramah. Syarahan akan uh, berkomunikasi sehala uh -huh. manakala ceramah kaedah penyampaiannya dua hala. Ah uh, uh -huh. syarahan uh, akan gaya dan fakta yang tepat manakala ceramah menggunakan bahasa yang sesuai. Uh -huh. Ya, saya suka jawapan Azlina. Uh -huh. Kenapa bila dia menyatakan perbezaan dia guna perkataan mana Ah uh -huh. uh, makni kalau kita yang mendengar ni kita nampaklah bezanya kan? Oh sebenarnya kalau uh, ceramah dua hala Baik. kan. Uh, kalau syarahan satu hala sahaja. Jadi pendengar dapat mengecam apa maklumat yang berbeza yang disampaikan oleh Azlina tadi. Tanya tanya tanya. Okey cikgu dan bagaimana pula petua yang cikgu nak kongsikan kepada murid-murid? Ha, ah yeah. ya, ini dia petuanya hmm. ya. Ah ha, untuk komunikasi lisan tak kiralah formal ataupun tidak formal, hmm. pertama mesti ada sapaan ataupun salam ya ha senyuman ha macam mira-mira banyak senyum kan kena ada hmm. mimik muka ha maksudnya mata kita gerak badan ya yeah. anggukkan kepala ya mm -hmm. supaya audien turut bersetuju dengan kita sebenarnya kan okey idea perlulah jelas itu penting ya kemudian kita perlu ambil kira status sosial pendengar samalah tadi saya dah sebut kita kena tahu masyarakat biasa ataupun masyarakat ber pendidikan tinggi. Mm -hmm. Okey, bahasanya mudah difahami, ya, pelbagaika intonasi dan suara, ya. Ha, dan satu lagi yang paling penting ni, kita kena memperoleh kepercayaan daripada pendengar. Jadi anak-anak SMK Kampung Suhartum Pak account kena berlatih ini, ya, untuk memperoleh kepercayaan daripada pendengar supaya Betul. pendengar nak dengar kita. Yeah. Ya, elakkan yang nilah Mirah, ya. Mm -hmm. ...menjadi pendengar yang pasif. Maknanya kita pun tak bolehlah jadi pendengar yang pasif. Bila pasif, penceramah dia jadi kaku, kekok. Mm -hmm. ya Dan akhir sekali, jangan sentuh isu yang sensitif. Ha, baik, ya. Cikgu. Memandangkan kita sudah berada di hujung kelas kita, Cikgu... Di akhir, ...di akhir waktu, sedikit rumusan daripada Cikgu. Ya, baik. Rumusan daripada saya. Mm -hmm. okay. ha, saya dah tunjukkan tadi beberapa contoh... ...iaitu aktiviti komunikasi lisan yang melibatkan... ...ceramah, syarahan dan juga... Forum. Kesemua aktiviti ini ataupun ketiga-tiga aktiviti ini saya laksanakan berdasarkan dua bahan, iaitu bahan ciri-ciri pelancong hijau dan juga Trashiro Langkawi. Tengok bagaimana murid mengaplikasikan mm -hmm. elemen komunikasi lisan itu dengan berdasarkan kedua-dua bahan tadi. Ya, ha, betul Iya, okay. dan Cikgu, kalau kita tengok di apa-apa ina ganjaran ini banyak dah mereka peroleh murid kita pada hari ini. Jadi bagaimana pertaksiran keseluruhan untuk murid-murid? Okey, baik pada hari ini ha, seperti yang saya cakap tadi hmm. mereka sedang belajar, tapi kita nak cari yang terbaik kan pada hari ini kan? Yeah. Okey. Uh, untuk hari ini, saya bagi beri, uh, beri calonnya tu kepada hmm. Yus Zairin. Yeah, uh, iya. Sebab ada intonasi kan? Mm -hmm. intonasi tinggi rendah tanya. Tanya diucapkan kepada semua. Ah uh, yang lain boleh berusaha lagi. Kita Betul bersaing tuh. secara sihat. Ya. Yeah. Kan? Dan cikgu kalau mereka ingin mengukuhkan lagi pemahaman mereka bagi mata pelajaran kita pada hari ini di manakah mereka boleh mendapatkan sumber rujukan itu? Ya. Yeah, kita boleh uh, melayari Sumberku. Mm -hmm. Okey. Uh, yang disediakan oleh KPM dan juga sumber-sumber lain seperti majalah, internet dan sebagainya. Ya, betul kan? tu cikgu. tak boleh hanya berbandukan buku teks sahaja. Ya, kita ada banyak sumber sekarang ni. Kan? Ya, semua betul. maklumat berada di hujung jari. Ya, betul. Terima kasih banyak-banyak cikgu atas perkongsian ilmu pada hari ini. Terima kasih kawan-kawan baru saya di dalam talian. Tak lupa juga kepada cikgu jurubahasa syarat, cikgu Katie. Kita jumpa lagi. Teruskan menonton Mendengar Atas di Didik TV KPM. Saya Syamira Nazir. Assalamualaikum dan salam sejahtera.